Kadang-kadang kan aku terfikir juga bila aku pergi mall yang ada dekat KL tu kadang aku pergi Pavi, aku pergi KCC, butik-butik yang aku pergi macam Adidas, Puma, Nike, Football Republic, even Atmos pun kalau ada benda yang aku cari kat situ tak ada, mesti dia orang saja satu tempat. Sunway Pyramid Hai, Assalamualaikum. Nama aku Hora and welcome back to my YouTube channel. So untuk video kali ini aku nak cerita pengalaman aku berkenaan trip kedua aku ke Sanwi Pyramid dan juga haul yang aku dapat di Sanwi Pyramid dan mungkin tak ada dekat tempat lain. Oh baru ni hujung tahun hari tu aku cuti sekolah tu, aku pun pergilah. Sanwi Pyramid tu abang aku kata on so kita proceed je lah naik highway apa tak aku tak ingat cuma ada problem dia sebelum kau nak sampai sampai piramid tu dia ada satu bottleneck lah so dia ada satu perangai orang kat situ dia sebiji macam perangai satu negeri ni dia suka sangat potong queue tempat tu dalam bottleneck kan perception aku pasal sunway piramid ni ada punya parking lah dia punya parking tu memang aku dah sampai level ke enam ke berapa tak, tak ingat memang agak limited dan bagi aku antara parking yang paling susah aku nak cari dalam mall setakat ni. So lepas aku dah parking semua, apa yang aku boleh perhatikan uh, pada sunway pyramid ni, dia sama juga macam mall-mall uh, sunway yang lain seperti kita ada sunway velocity and then kita ada sunway putra. Untuk bahagian level atas tu yang paling kurang attraction tu dia dipenuhi dengan macam lebih kurang macam SME lah peniaga-peniaga kecil. So dalam tu dia ada juga entertainment macam Jasko dan Parkson and first retailer yang aku masuk time tu pun dah Cukup uh, Memberikan kesan lah Yang mana aku masuk uh, Di entertainer Entertainer ni sebenarnya Salah satu cabang daripada Mothercare So dia jual mainan saja Dan mainan dia Memang lain daripada yang lain Daripada yang aku tengok kat pelasaga ni Daripada yang aku tengok dekat KCC sendiri ha, Tempat tumpuan tu So aku pun Tengok-tengok aku jumpa benda yang aku tak jumpa kat tempat lain Aku masuk kedai tu Aku jumpa set toys, uh, Toy Story yang aku tak jumpa kat tempat lain So kat situ aku beli uh, set ni Iaitu Duke Kaboom Dengan juga Foki ha, Dia ada juga yang lain yang anjing tu Rex, JC, ada Beepop ha, Memang banyak jugalah yang memang aku sendiri Sebab selalu biasa kat tempat lain dia ada Woody, dia ada Buzz Lightyear je ha, Yang Foki ni dia punya kelebihan dia tak banyak sangat articulation kaki tak ada. Dia memang dia buat macam mainan tu sendirilah. Dia punya bahagian tangan ni. Dia boleh kepak-kepak. Bagi dia punya articulate sikit. Aku tak tahu dia letak dawai ke tak. Tapi bagi aku cukup lah. Menarik untuk anak aku. Anak aku memang suka. And then dia kabum ni pula. Dia boleh ada removable helmet. And then dia ada mantel dia. Mantel dia ni slight keras sikit lah. Dia punya artikulasi dia tu mantap dari segi kepala dia ada swivel bahu dia ada uh, hinge joint and then kat siku pun dia ada swivel hinge and then dekat tangan dia ada swivel hinge wrist juga ha, dekat bahagian pinggang dia ada swivel je and then dekat hips tu dia ada swivel hinge ha, untuk bahagian dia panggil hips kan ni ha, pinggul dan bagian lutut ada swivel hinge walaupun dia tak ada double joint, menarik lah ankle tak ada apa, tapi untuk mainan yang macam ni, bagi aku menarik lah untuk buat koleksi harga dia pun, time tu ada sale, memang menarik lah and then, uh, satu lagi aku beli ini dia, Buzz Lightyear uh, Buzz Lightyear ni kita tahu dia punya animasi dia tu agak kontroversi disebabkan konsep LGBT yang diterapkan, tapi disebabkan harga dia terlalu jackpot untuk mainan uh, Blast and Battle SL15 uh, siri Movie Light like Year ni, kau akan dapat satu figure macam ni. And then dia datang dengan uh, dia punya removable helmet. Uh, tapi helmet dia kau kena attach macam ni lah. So dia tak ada buka macam bazar Year yang gimmick apa kan? Ah uh, tak ada. Uh, dia agak basic tapi yang aku kagum juga sebabkan saiz dia lebih kurang 6 inci. So ni aku buat perbandingan antara dua figure ni. Duke Cuboom tu nampak tinggi sikit lah kalau ni bandingkan dengan Buzz Lightyear ni So untuk artikulasi uh, Buzz Lightyear ni boleh tahan juga Dekat bahagian kepala tu kita ada swivel hinge Dekat bahagian bahu ni ada swivel hinge uh, Siku pun swivel hinge Dekat bahagian wrist ni dia ada swivel je Bahagian hip swivel Dekat pinggul ni dia ada swivel hinge Dan dekat bahagian lutut kita ada swivel hinge Ha, dekat bagian ankle tak ada so selain daripada yang helmet dia ni dia juga datang dengan jetpack dia ni dia retractable dia punya wing tu so bila kita nak store nanti dia boleh buat attack mode ha, gimmick yang ada dekat uh, jet SL15 tu nanti untuk jet SL15 ni ha, ni dia punya sizing dia memang agak besar sebab dia punya figura tu pun dah 16 inci so kat sini kita ada opening cockpit ni dia punya detail dalam dia lepas tu selain tu dia ada juga uh, benda ni dia datang memang ada certain parts tu singan. contoh dia punya dia punya atas ni aku tak tahu apa dia panggil and then dia punya bahagian kiri storage untuk peluru tu pun dia ada atas ni thruster dia pun datang si semua ni kena assemble and then uh, dia ada landing gear landing gear ni dia fix je lah tayar ni tak lega. dia ada tiga landing gear And then cockpit ni kalau nak buka dia klik dekat sini. Lepas tu uh, untuk kita launch dia punya peluru tu. Dia ada button dekat sini. So contoh macam aku tembak. Ah, ha. ha, macam tu lah. Ha, dia tekan button ni je. Kita akan launch. And then peluru yang extra tu kita boleh simpan dekat sini. Ha, satu lagi dia ada... Dia ada button, dia ada macam Uh, tuil Kalau kita tarik Dia akan launch uh, Blast dia tu So kita kena letak dulu uh, Buzz dia tu dalam ni And then baru kita boleh launch Supaya Dia nampak gimmick dia tu lah Macam mana Okay macam ni lah Keadaan Buzz dia tu duduk kat dalam tu Nak masukkan dia pun agak Susah jugalah Sebabkan uh, Dia bukan setakat kaki tu je Nak kena Mesh dia punya joint tu Dan dia punya pinggul dia tu pun nak lekat juga So kita try dia punya gimmick Macam mana Oh dia tak berapa nak jadi sangat Dia punya kepak ni By right kepak ni Dia kena keluar Tapi aku rasa mungkin uh, Terlalu ketat sangat kot uh, So macam tu je lah Dia punya gimmick Haa uh. Menariklah untuk budak-budak dan kalau untuk orang dewasa nak buat koleksi tu sesuai lah kot. Okey, lepas aku dah pergi uh, di entertainment shop tu, aku dah beli semua benda ni. Uh, aku pun gerak pergi Alisan depan tu. Depan sikit lah daripada entertainment shop tu. Uh, apa yang aku jumpa Alisan tu macam mula-mula aku punya impression tu daripada tengah nak naik tu kan. Uh, daripada entertainment shop tu terus drop. Uh, tapi uh, Nasib baiklah aku dengar ada perbualan orang tu tanya uh, Dia tanya Football Republic Oh Football Republic sebenarnya Berada di luar daripada sawai piramid tu Aku macam eh Dalam satu mall boleh ada Alisan Boleh ada Football Republic Apa cerita ni kan So tak takpelah Aku pun sampai kat tengah tu Aku jumpa tempat ski tu lah Tempat ski tu aku pun end uh, Try Taco Bell for the first time Lepas tu aku cari surau Surau dia lah agak, agak kecil sikit lah bagi aku Lepas tu uh, kami pun pergi uh, Food locker ha, de, Tak jauh daripada tu ada UniGlow Tapi UniGlow ni macam dah common sangat bagi aku Tak ada something special sangat So aku tak pergilah UniGlow tu Aku masuk food locker Dan aku tengok barang dekat food locker dia tu menarik jugalah Sebab banyak juga Dunks dekat situ Yang memang aku rasa tempat lain tak ada jumlah macam tu Even JD pun aku rasa tak mungkin ada Dekat JD Pavi pun tak ada dunks So, kat situ boleh ada dunks yang begitu banyak. Dan aku tak tahu kenapa orang kat situ tak gila sangat nak beli dunks. Sebab dunks ni, kau keluarlah macam mana, hodoh macam mana pun. Orang akan beli juga. Ha, tapi kat situ banyak. Ha, bukannya cakap uh, tempat lain tak ada. Tapi situ terlalu banyak. So, memang bagi aku menarik. Tapi aku still tak beli. Sebab time tu aku masih cari lagi uh, NB-9060. Yang mana end up, aku tak beli apa-apa pun daripada put locker tu. Aku keluar. Aku pergi ke Adidas dulu Sebab orang cakap Adidas dekat Sunway Pyramid ni adalah yang terbesar dekat Asia Tenggara So, ya, yeah, macam tu je lah Atmos pun aku pergi, yelah Atmos dia ada orang cakap Atmos dia antara yang paling gah jugalah Sebab sebelah tu ada coffee shop Tapi aku masuk Atmos dia Kalau nak dibandingkan dengan KCC KCC punya showroom tu lebih besar Cuma yang tu dia korbankan dengan coffee shop tu Mungkin ada setengah orang suka ambien macam tu terpulang Tapi bagi aku agak uh, mengecewakan jugalah So aku keluar daripada Atmos Aku pergi Republik Republic ah, ya. Memang nampak kedudukan uh, floor tu agak tak teratur Sebab itulah yang terjadi Sebab dekat salmi piramid ni Aku boleh cakap aku pun sesat walaupun mall tu tak actually taklah besar mana disebabkan dia punya layout dia tu mall lama kan and then dia ada extension extension ah itulah yang jadi ya dekat Sunway Pyramid so lepas tu aku keluar sikit depan tu nampaklah dekat area kepala singa ah sebelah kanan tu ada ah, Football Republic aku masuk Football Republic tu aku boleh cakap ah, barang dia menarik juga lah cuma barang dia hampir kebanyakannya dah dialihkan ke ah, hampir kebanyakannya telah dialihkan ke PWTC sebab time tu Memang Alisan ada buat event, Expo, jualan murah. So, takkan aku nak pergi dua tempat sekaligus kan? So, aku pun browse je lah kat situ. Memang ada macam-macam kelab -macam dan agak rare juga. Kelab yang korang memang tak pernah jumpa. So, end up, aku terbeli satu jersey. Ayat, terbeli lah. Uh, aku beli jersey Porusia Monchenglakbak musim uh, 2021-2022. Uh, dulu aku panggil kelab ni Porusia Menggelabah memang mula-mula aku tak berapa nak ambil tahu sangat. Cuma aku pun mula minat dengan nak tahu pasal Borussia Mönchengladbach ni masa Kranit Saka midfielder dekat Arsenal tu. Dia pindah ke Arsenal tu. Aku tengok player ni dekat mana. Oh... Mamat ni rupanya. Ha. So, untuk World Cup yang baru-baru ni pun, dia ada player macam Marcus Turam, Justice Hoffman Aku tak tahu dia tu player ke tak Sebab aku tengok lately ada game yang dia score lah So uh, dia pun ada player yang pernah menang uh, Ballon d'Or uh, Tu zaman tu aku tak ingat lah dalam 1977 Aku tak pernah tengok lagi tentu And then dia ada orang yang terkenal macam Yap Heidnes pun pernah main untuk Borussia Mönchengladbach kita ada Marcos Royce lepas tu ada Wesley Song ah uh, Wesley Song tu aku tahu lah, player Belgium masa tahun 2002 So dia pernah menang Bundesliga dan dia juga pernah menang UEFA uh, Cup uh, dua kali. That's why kalau tengok kat dia punya logo tu memang ada dua star lah. So, Jessie tu dia datang dengan tag yang macam ni. Kat situ ada hologram. Sebenarnya benda ni collectible jugalah bila datang dengan hologram macam ni kan. Yang lain-lain korang boleh buang, tinggal yang ni. Cuma aku tak terfikirlah sebelum ni nak kumpul benda tu kan. Sebab Jessie selalu beli, aku, memang aku pakai. So, Jessie dia, yang menarik minat aku, dia punya patches dia tu lah. Patches dia nampak clean. Uh, dia memang embroidery. Tapi embroidery tu dia patch lagi atas uh, belah kiri tu. And then, belah kanan tu dia ada embroidery Puma. And then kat tengah tu dia ada main sponsor dia Flatex. Ah, Flatex ni bukan uh, macam Bwin, bukan macam bet apa, bukan dia bukan judi ya, ah. dia broker. Benda tu pun aku Google lepas aku dah beli, bayanglah. lah Dan and then uh, dekat bahagian bawah tu adalah uh, thread, uh, Puma kan ah, yang siri kod tu and then belaki dia ada tulis dry cell Itu common lah. Dan Then dia punya key dan kanan sleeve dia tu ada embroidery untuk uh, sulam Puma tu. Ah uh, yang ni baju home ah, uh, kit home untuk 2022 21 punya season. And then kat bahagian belakang tu dia ada macam under construction tu kan yang uh, belang-belang tu warna hijau hitam. Cuma dekat bahagian belakang tengkuk tu tak ada apa-apa design selain daripada corak tu je. And then bawah sikit baru dia ada tulis Borussia Mönchengladbach. Ah uh, dia tulis macam tu je. Lain-lain sponsor tak banyak Tak macam Jerman dulu Macam Dia lebih kurang macam France juga Memang sponsor beratus-ratus Tapi untuk Macam Labak sekarang ni Tak ada So uh, Aku rasa baju tu Satu Satu pembelian ni agak juga Aku sebenarnya Berkenan juga nak beli Valencia apa Tapi harga dia still above 100 So Aku hold dulu Mungkin tunggulah Next season ke macam mana Kita tengok balik Football Republic tu Sebab kita dah tahu Memang kat situ Lubuk dia Kalau nak cari jersey Yang murah dan menarik. So, uh, bagi aku ada beberapa retailer yang aku rasa dekat subway Pyramid ni aku boleh consider as underrated. Ha salah satu contoh seperti Foot Locker and then uh, the entertainment shop tu and then uh, Pudu Republic memang orang dah tahu kat situ. Dan ada certain store yang bagi aku agak mengecewakan seperti contoh JD dia, Atmos dia. Ha uh, aku dah cakap tadi pasal Atmos dan dia punya Adidas lah. Adidas dia memang agak agak mengecewakan sebab store dua tingkat tapi barang macam itu je itu je apa beza dia dengan Pavi kan so tak ada signifikan sangat walaupun dia antara yang terbesar di Asia Tenggara aku tak rasa menarik sangatlah butik Adidas dia so itu saja penceritaan aku pasal pengalaman aku dekat Samway Pyramid so terima kasih kerana sudah menonton jangan lupa klik like share dan apa pendapat anda pasal Samway Pyramid Sehingga kita bertemu lagi. Assalamualaikum.